Hiru, Tele, Perahara, Baluwot, Salli, Thamai. Apa yang korang nak jadi ke Hindagolla ke? Buat apa urus sunder gram ini? Kisah ini nevey awi, tagi taragi nawi. Mesti ini tag Hindagolla terlebih na. Game balamu? Kau dah Hindagolla? Hiru, Tele, Perahara nak bela. Ini tagi tag gram. Apa yang anda kejar tu? Makad nevey awi balan Tele na ati. Hiru Thamai balan ni. Apa dia nak nevey awi makad dapat tu menarapan Tele na ati. Sneha, right? Sneha Tele na ati balan na. Apa yang kau ayat itu Tele na dapat tu menarapan kita nabi. Chandra Kumari. Apa yang anda kejar lipi ni? Desi hati lisan itu hidup gaulah kurunya agak. Right. Sneha Tele naatte tamu teror. Tama Tele naatte. Hiru taniela balan. Satpiya uru balan. Api buta ekat pota khataga mudi. Ini balan pota istirahat buta. Makad doa ke nama? Prabhat. Prabhat monada Hiru TV ke balan ni? Balan me box office balan. Ya prabhati balan. Pota naati balan kartun. Hari. Tega kerangka hidup gaulah tapi tega kiri dekila kerangka ni. Chandra Mahatmi balan mudi kiat tino dekila. Satu lagi nangkaran, kira tiada lagi macam ni. Dahai, dedahai, sundahai, ardahai, pandahai, haidahai, adahai, atdahai, namdahai, dahdahai, ekolosdahai, dolosdahai, dahatundahai, dahatredahai, palusdas pansiya. Mobil palusdas pansiya, kira tak? Palusdas pansiya. Anak itu sendiri Hindagolla itu palusdas pansiya. Kalau puna canda mat ni, itu dem muka dekian nanti ni hero telekar balala. Tapi buat apa lagi? Godak satu duit. Dawa sembagi itu, mehiru tekatamain ni. Apa hiru dah sedih nope gama coba nak kerja, coba niwas itu. Sudah ramai ni na, hiru Tele Perahara nara bandar. Hiru Tele Perahara beluor. Salli Thamai. Sudah ramai ni na, adi dawa se jaya graha kya ubah biyeh ki. Hiru Tele Perahara beluor, Salli Thamai.